Apa khabar semua? Dalam video ni kita nak tengok tentang satu truk pickup yang penuh dengan kontroversi, iaitu Cybertruck. Logik ke Cybertruck ni dan berapa harga dia kalau kita nak beli? Dekat Malaysia ni, kalau anda perasan dekat atas jalan tu kan, memang banyak sangat truk pickup, betul tak? Dan jenama yang paling popular tak lain dan tak bukan adalah Toyota Hilux dengan Ford Ranger. Lepas tu adalah model-model yang lain macam Nissan Navara dengan Mitsubishi Triton. Kalau dulu memang orang pakai truk pickup ni untuk kerja-kerja berat dengan off-road saja. Tapi sekarang ni disebabkan interior truk pickup ni pun punyalah cantik, selesa pun selesa, enjin pula power, jadi orang dah gunakan truk pickup ni sebagai kenderaan harian. Kalau dulu memang pelik lah kalau nak guna truk pickup ni pergi kerja, balik kerja, hantar anak pergi sekolah, balik kampung. Tapi sekarang tak lagi. Dekat atas highway pun bukan main laju lagi. Kalau saya, dari jauh lagi saya dah ke tepi sebab ngeri tengok kereta besar-besar macam ni datang laju dari belakang. Jadi Cybertruck ni boleh kata dia ni bersaing directly dengan Ranger, Hilux, Navara, Triton dan lain-lain pickup truck lah. Cumanya Cybertruck ni dia full elektrik. Jadi saya suspek adoption Cybertruck ni dekat Malaysia akan lambat lagi lah. Cuma masa pengumuman ataupun unveiling truk pickup ni, diorang bagi tahu yang truk ni boleh accelerate dari 0 sampai 100 km sejam dalam 2.9 saat saja. Ha, ini level-level kereta supercar tau. Kalau kita letak durian dekat belakang tu, memang bertabur durian tu atas jalan rasanya. Kalau truk pickup sekarang ni pun dah laju gila, tak tahulah macam mana kalau Cybertruck ni nanti. Dan masa unveiling tu, satu benda yang saya paling terkejut adalah design Cybertruck ni. Memang rupa dia tak sama langsung dengan truk pickup yang kita dah kenal sekarang. Kalau anda perasan, truk pickup sekarang ni tak kiralah brand apa pun, rupa dia lebih kurang sama je sebenarnya. Kalau tengok dari jauh, memang tak boleh nak bezakan pun. Kalau tengok dari belakang, lagilah tak boleh nak bezakan truk pickup tu jenama apa. Jadi pendek kata, kita punya minda ni dah diprogramkan. Kita rasa kalau truk pickup dia mesti bentuk dia macam tu. Manufacturer pun sebenarnya tak berani pun nak tukar ganah-ganah sangat bentuk dia ni. Sebab bentuk sekarang ni lah memang orang minat. Bentuk dia berkotak-kotak sikit, lepas tu nampak ganas, dekat depan nampak garang, belakang pula luas, memang praktikal dan memang bentuk ni yang orang ramai beli. Jadi tak ada siapa yang berani nak tukar dengan desain yang pelik-pelik. Tapi Cybertruck, disebabkan dia ni baru dalam market truk pickup, kata Elon Musk, dia mesti nak nampak berbeza dari orang lain. Jadi kalau anda tengok kan, bentuk dia ni macam designer malas nak lukis pun ada. Ataupun mungkin dia lupa bawa pembaris yang melengkung tu masa lukis Cybertruck ni. Sebab bentuk dia memang bersegi-segi yang saya pun tak tahu, segi empat ke segi tiga. Even wheel well yang sepatutnya bulat tu pun boleh jadi bersegi-segi juga. Dan lepas tu kereta ni dia tak ada warna. Memang dia guna stainless steel dan tak diwarnakan. Jadi warna kereta ni adalah warna besi. Macam kereta tu tak siap lagi. Jadi untuk yang pertama kali tengok rupa kereta ni, ada yang memang benci sebenci-bencinya. Tapi tak kurang pula ada yang kagum gila. Ada company yang berani buat design yang pelik-pelik macam ni. Sampaikan diorang terus pre-order masa tu juga. Nak order masa tu senang je. Cuma bayar $100 dan duit ni kalau satu hari nanti tak jadi beli contohnya, diorang akan refund balik. Cuma yang bestnya sekarang ni ada dalam 250,000 orang dah order. Maknanya senang-senang je company ni dapat 25 juta USD daripada pre-order saja. Kalau convert duit kita ni dah lebih 100 juta ringgit tau. Jadi duit ni kalau ikutkan dia boleh roll balik untuk upgrade facility dia untuk buat manufacturing Cybertruck ni. Sebelum saya teruskan, video kali ni ditaja oleh Akademi Hasbullah di mana sekarang ni kami buat kursus online enjin Zero to Hero untuk anda yang memang berminat nak belajar pasal enjin tapi tak ada masa nak pergi masuk kelas. Ada lebih 50 video dan lebih 5 jam konten yang menerangkan segalanya yang anda nak tahu pasal enjin. Jadi termasuklah semua komponen-komponen enjin, sistem dalam enjin, mitos dan tahyul dalam penjagaan enjin dan paling penting cara sebenar untuk jaga enjin kita. Kursus ni sekarang kami masih tengah rekod lagi, jadi untuk pembeli awal anda akan dapat diskaun mega sebanyak 60% selagi kursus ni sedang direkod. Jadi kalau anda minatlah pasal enjin ni tapi tak ada masa nak belajar, kursus ni memang untuk anda. Link untuk join saya letak dekat bawah dan jom join ramai-ramai untuk rebut diskaun 60% ni sementara masih ada. Okey, jom kita sambung. Sebut pasal 100 juta tadi. Kalau dia nak buat pinjaman lah katakan 100 juta, nanti dia kena bayar interest. Tapi kalau dia ambil duit customer dia, memang untung sebab interest free. Bila orang perasan benda ni, barulah orang terfikir Cybertruck ni sebenarnya idea genius untuk cari funding ataupun memang designer dia ni malas. Sebab first time tengok Cybertruck ni, tak kira orang tu dia suka ke, dia benci ke dengan design dia, confirm dia akan ambil gambar dan post dekat social media. Tak kisah pun dia kutuk ke, dia puji ke, semua tu adalah marketing untuk Cybertruck ni. Kemudian orang pun share-share sampailah sekali semua orang yang ada social media ni tahu Cybertruck ni apa. Dan kalau dia minat, dia akan order lah. Ada yang saya dengar sebab nak order tu murah sangat, lepas tu refundable, dia orang saja-saja je order untuk post dalam social media, lepas tu minta refund balik. Untuk saya pula, personally saya tak kisah sangat dengan design dia tu sebab saya lebih tengok kepada function dia. Contohnya saya perasan yang kalau guna design yang dia tunjuk masa unveiling tu, nampak macam visibility dekat belakang memang zero lah. Of course, visibility belakang truck pickup yang biasa pun tak adalah bagus. Tapi Cybertruck ni nampak macam kita tak akan nampak langsung lah dekat belakang tu. Tapi company ni, kereta-kereta dia memang canggih. Jadi saya suspect akan ada kamera dekat belakang ni yang akan bagi video feed dekat skrin yang pemandu boleh nampak. Kemudian cuba anda bayangkan, truck pickup yang pakai bateri ni, bateri tu sendiri nak kena bateri yang power lah. Jadi kena ada banyak bateri sel. Bila banyak sangat sel, truk ni akan jadi berat gila. Lepas tu tambah dengan loading lagi. Kot-kot lah orang nak buat guna untuk angkat batu bata ke, angkat simen ke, lagilah berat gila. Range mesti akan berkurang punya kalau berat sangat. Lepas tu kalau kerja dekat construction site, lagilah nak kena guna banyak power. Kalau tersangkut dalam selut ke, mesti nak guna power yang sangat banyak untuk keluar dari situ. Jadi kalau loading lagi berat, bateri lagi berat, memang stuck lah jawabnya. Kemudian Elon Musk kata Cybertruck ni akan datang dengan bulletproof window. Bila tanya dia kenapa nak kena cermin yang kali peluru, jawapan dia senang je, sebab cool. Bagi saya memanglah cool, tapi bulletproof punya glass ni dia akan tambah lagi berat pada Cybertruck tu. Plus harga dia pun mahal dan saya pun tak tahu kita nak guna untuk apa bulletproof glass ni. Kalau nak jual dekat polis tu boleh lah. Kalau orang biasa macam saya ni, mesti saya tanyalah, kalau guna cermin biasa, harga boleh kurang sikit tak? Antara feature yang best dekat truck ni adalah dia didatangkan dengan inverter. Maknanya Cybertruck ni boleh berfungsi sebagai power bank gergasi. Jadi kalau kita ada kebun dekat dalam hutan contohnya, dan selama ni nak kena beli minyak untuk hidupkan generator, dan generator tu kita guna untuk hidupkan lampu lah, kipas lah dekat rumah tu, kalau ada Cybertruck ni, boleh connect terus je dekat kereta untuk dapatkan power terus dari bateri dia. Kemudian disebabkan suspension dia adalah air suspension yang adjustable untuk bagi bed dia tu self-leveling, maknanya Cybertruck ni ada air compressor dia sendiri. Jadi kita boleh tap udara ni untuk kita guna untuk powerkan tools yang guna air pressure ni contohnya. Atau nak pump tayar motor, nak pump tayar basikal, semua boleh. Kemudian semua Cybertruck ni automatik akan dapat Tesla punya autopilot. Jadi dia boleh self-driving lah. Cuma dekat Malaysia, feature autopilot ni masih belum dibenarkan beroperasi sebab kita belum ready lagi. Dari segi range pula, dikatakan Cybertruck ni boleh bergerak antara 400 ke 800 km dengan sekali cas. Tapi of course lah, range ni sangat sensitif dengan berapa banyak barang kita bawa dan macam mana kita guna dia. Kalau guna dekat construction site, memang kerja angkat simen, lepas tu sentiasa pergi off-road, mesti range dia akan berkurang. Harga pula sekitar RM250,000 tak termasuk teks. Tapi kalau government bagi exemption untuk kereta elektrik, maknanya inilah harga sebenar dia. Jadi anda rasa kalau Cybertruck ni masuk Malaysia, anda nak beli tak? Ke lagi baik beli Hilux? Sekali lagi, link untuk join kursus Enjin Zero to Hero saya letak dekat bawah, dan jemput tonton. Banyak lagi video-video best dekat sini dengan dekat sini. Jumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum.